Dalam hari itu, Yang di-Pertuan Agong menitahkan semua ketua parti politik dan gabungan parti politik yang mendapat jumlah kerusi yang banyak pada pilihan raya umum ke-15 memaklumkan kepada Istana Negara mengenai gabungan parti dan menamakan calon Perdana Menteri yang dipersetujui untuk membentuk kerajaan baru. Ia hendaklah dilakukan sebelum jam 2 petang esok. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadil Syamsuddin berkata, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menerima maklum bahawa pada PRU15 malam, tiada gabungan parti politik yang berjaya memperoleh majoriti mudah. Istana Negara telah memohon kerjasama Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun untuk meminta semua ketua parti dan gabungan parti politik terlibat mengemukakan cadangan gabungan parti-parti politik yang telah dipersetujui dan calon Perdana Menteri mereka kepada Istana Negara. Selaras perkara 40-2-A dan perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan adalah dimaklumkan juga bahawa titah dan keputusan baginda berkenaan pembentukan kerajaan baru dan pelantikan Perdana Menteri menerusi proses yang telah dijelaskan adalah muktamad. Al-Sultan Abdullah berkenan menerima menghadap pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Tan Sri Abdul Ghani Saleh yang mengemukakan dokumen keputusan rasmi PRU15 di Istana Negara. Baginda turut menasihati rakyat dan ketua parti-parti politik untuk akur dan menghormati proses demokrasi serta menerima keputusan PRU15 dengan tenang serta berlapang dada demi menjaga keutuhan negara. Negara memerlukan sebuah kerajaan yang stabil, berwibawa dan berintegriti untuk menjaga kemaslahatan rakyat dan memacu agenda kesejahteraan negara.